sini ya, kita try buat. Okey, nampak karaan. Memang tak boleh, memang tak boleh berapa. Kita ambil datang ni. Okey, master, spray. Hilang bye. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Okey, hari ni saya nak test satu benda ni daripada Q Master Dust Watermark and Dust Remover Line. So, depa kata benda ni boleh hilangkan karat. So, saya nak test kat motor Ninja Yasin lah. Jom. So, tak silap Yasin, cara apply dia senang je. Mula sediakan benda ni, apa spray, lap, betul settle lah. So, kita tengok lah. Yasin tak pasti dia boleh fokus dah. Yasin try lah. Nak zoom apa lagi tak? Yasin malah nak ubah kamera kan? Kita kena ubah. Try lah kan. Takut nanti orang tak nampak dia punya ni. Sini sikit. Ha, macam tu. Okey, kita test eh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, lock. So, apa-apa pun apa kena buka. Dia punya lock ah, dia ada lock. So, function ah dia punya botol dia, Yasin suka design botol dia. Test eh, kat sini sikit. Tak tahulah nampak ada harap nampak. Lah. Kita try lah. Eh. Let's get this now. Got it. Stop. Oh, the pump. Sorry. The pump. Push. Apa effect eh? Ada spray eh? Ini memang tak hilang. Okay, perasan tak? Saya rasa kena dekat lagi lah. Okay. Test lagi lah. Ah, macam tu kot. Okay. So, mula-mula saya silap dulu nak tunjuk yang benda ni karat. Okey, sini pula kita buat eh, kat sini. Sini ah kita try buat. Okey, nampak karat kan. Memang tak boleh berapa. Kita ambil datang ni. Q Master, spray. Hilang bye. Hilang. Ni siapa mana geng-geng Ninja. Geng-geng Ninja apa boleh beli lah. Serius cakap. Siapa? Bukan geng Ninja lah. Siapa geng motor. Ada motor kat Ezo apa kat garak ni. Ui, yang apa boleh beli. Hilang bye. Hilang tu. Wati tu. Gila. Ini paling berbaloi. Yasi rasa ini produk kat Shopee yang paling berbaloi Yasi pernah beli. Hilang. Hilang. Karat boleh hilang. Oh, hati. So, kalau hampa nak beli, hampa boleh cari kat Shopee dah ataupun